Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'watihi wa mastanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Bahagia tuan-tuan dan puan muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah Subhanahu wa taala memberikan banyaknya nikmat kepada kita. Mudah-mudahan dengan nikmat tersebut kita bersyukur dan tahu untuk berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah pagi ini secara ringkas dan ringannya kita akan bincang satu hikmah daripada Ibnu Athaillah As-Sakandari yang menyebutkan man 'ashara al-ashrafa 'asha musyrifan wa mu'ashirul anzali ghairi musyrifin. Artinya, sesiapa yang bergaul dengan orang-orang yang baik akan hidup mulia, dan yang bergaul dengan orang-orang yang rendah akhlaknya pasti tidak mulia. Jadi mudah untuk kita fahami daripada hikmah kita pada pagi ini. Kawan menunjukkan apa diri kita. Kawan kita menunjukkan diri kita sebenarnya. Sekiranya kita berkawan dengan orang mulia, kita akan dipandang mulia sebagaimana sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka dipandang mulia, nama-nama mereka disebut sehinggalah zaman sekarang kerana mereka bersahabat dengan orang yang paling mulia, iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan satu jaminan kepada para sahabat Rasulullah, mengingatkan kepada kita bahawasanya tidak sama kedudukan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan orang yang tidak bersahabat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hatta Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menyebutkan sekiranya orang lain yang selain daripada sahabat mensedekahkan segunung emas, satu harta yang sangat banyak, nescaya tidak akan sama dengan para sahabat yang sedekah mengeluarkan harta mereka dengan satu mud ataupun separuh saja daripada mud makanan mereka. Tidak akan sama kerana kedudukan mereka yang sangat tinggi dan bersahabat dengan orang yang tinggi di sisi Allah, itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitulah seterusnya zaman berzaman para tabi'in berkawan dengan para sahabat. Para sahabat itu datangnya daripada Rasulullah, daripada acuan Rasulullah. Para tabi'in bersahabat dengan orang yang diacu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka dipandang mulia. Mereka disebut-sebut namanya sehingga sekarang dan sebagainya lah. Begitu tabi'ut tabi'in, mereka berkawan dengan tabi'in yang berkawan dengan sahabat, sahabat yang berkawan dan bersahabat dengan Rasulullah, mereka juga mendapat kedudukan yang mulia. Begitulah sehinggalah akhir zaman muslimin dan muslimat sekalian. Sekiranya kita mengikut berkahwin dengan orang yang mulia. Sebegitu contohnya berkawan, musahabatul ulama, berkawan dengan ulama, berkawan dengan para orang ilmuwan yang ada mereka ilmu tentang ilmu agama dan sebagainya, kita akan dipandang mulia. Orang yang kawan dengan YB contoh, mereka juga akan dipandang mulia, padahal mereka hanya driver YB. Tengahnya kan bawa Mercedes, YB datang, YB keluar orang bersama tu, sila dia pun duduk makan dengan YB juga. Sebab apa? Sebab dia bawa YB, kawan rapat dengan YB, padahal driver je tuan-tuan. Begitulah kita. Kalau kita nak mulia di akhirat, cari kawan yang kita sangkakan zon kita itu adalah dia itu mulia di akhirat. InsyaAllah kalau orang yang paling mulia, sudah tentu kita berkawan dengan para ulama, mereka-mereka yang rapat dengan Allah Subhanahu wa taala. Agak sukarlah nak cari, hanya ada hamba-hamba Allah begitu. Paling kurang kita bersahabat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan kita mendalami hadis Nabi, mendalami Al-Quran. Walaupun kita tak dapat berjumpa dengan Rasulullah, akan tetapi dengan nafas-nafas Rasulullah tu adalah antara tanda kita itu bersahabat dengan Nabi. Ahlul hadis ahlul Quran itu adalah ahli Allah, akan tetapi ahlul hadis ahlun Nabi. Illam tashabu nafsahu anfasahu sahabu. Ahlul hadis ni mereka yang ahli hadis, selalu kaji hadis, melihat hadis-hadis itu, mereka itu adalah ahli hadis. Walaupun mereka tak dapat sahabat dengan Rasulullah,
tak dapat sahabat illam tashabu nafsahu, mereka tak sahabat dengan diri batang tubuh Rasulullah, akan tapi dengan nafas-nafas, maksudnya dengan kalam-kalam Rasulullah mereka bersahabat dengan. Maksud rapat dengan hadis, tengok setiap sunnah Nabi, tengok dengan setiap apa kelakuan Nabi, mengalirkan air mata bila mana membaca sirah-sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-mar'u ma'a man ahab, seseorang dia akan bersama dengan orang yang dia cintai. Kalau kita dengan Rasulullah, sayang Rasulullah, di akhirat kelak kita akan bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekadar itu sahaja tazkirah ringkas, dan mudah-mudahan kita bersama dengan orang yang dicintai. Itulah sahabat kita, itulah antara orang yang kita sayangi, itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tasbih kafarah dan salatul asr. Subhanakallah.